apa peribahasa di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. But wait, there's more. So kita tahu tuan rumah Qatar itu apa negara Islam kan. So sepatutnya semua pasukan kena hormatlah diorang. Sebab diorang dah kata LGBT ni haram kan. So diorang patut follow lah benda tu. Tapi tu lah hukuman, hukuman tak ada FIFA pun dia tak nyatakan apa kan. Terus dapat karma terus lah. Kalah dengan Jepun terus tak lepas peringkat kumpulan. So dia punya hukuman karma terus lah.